Kalau nak ngaji Syafi'i betul-betul di dunia sekarang lah, sama ada di Malaysia atau Indonesia ko, Nusantara kita ataupun di Yemen, hal tu tak capur dengan gapo-gapo. Syafi'i totok 100%. Manakala selain daripada anak-anak kita ko ngaji di Syria ko, ngaji di mana, di Mesir ko gapo, mazhab dia capur sikit. Ni yang sebut. Ni Syed Daud ni, zaman Syed Daud ni 200 tahun dah. Dia kata kerana adalah pada negerinya, negeri Mesir, beberapa mazhab ahlinya, ahli penduduk Mesir tu. Ada Syafi'i, ada Hanafi, ada Maliki. Mufti dia pun ada mufti Syafi'i, ada. Kadang-kadang mufti Hanafi pun naik, kadang-kadang mufti Maliki pun naik. Syekhul Azhar, Rektor Azhar, ketua ulama Azhar pun kadang-kadang Syafi'i, kadang-kadang Maliki, kadang-kadang Hanafi. Tak apalah, Ahlu Sunnah wal Jamaah pentingnya. Lagi pula sangat banyak makhluk, banyak sangat penduduk. Di Kaherah saja, bukan di Mesir lah, Mesir ni luar. Kaherah ni bandar dia, bandar Kaherah. Orang Inggeris panggil Cairo. Neh, gapalah Cairo, neh, Cairo. Kaherah lah, Kaherah. Kaherah saja, penduduk yang duduk di Kaherah saja sama banyak dengan penduduk Malaysia. 35 juta, 40 juta. Bandar dia dipanggil bandar megapolis kau kau. Metropolitan kau kau dia tak ingat. Dia penduduk ni ada peringkat. Pertama kapung, naik sikit jadi pekel. Pekel sikit naik jadi bandar. Bandar jadi janda bandar biasa. Naik kuat lagi jadi bandar metropolitan kau kau boleh tahu. Bandar megapolis, polis. Bombo, bangunan, macam-macam lah. Kalau mengaji dalam perdagangan itu pendek, kita mengaji dulu deh. Kalau penduduk lebih pada 5 juta, ha, penduduk dipanggil bandar lagu ni. Lebih daripada 100 juta, ha, lagu ni. Jadi, Mesir itu sendirinya ramai orang manusia duduk. Sebab ada Azhar, situ berkumpul habis orang. Dan Kaherah itu merupakan kubur zaman Fir'aun. Bandar kubur, duduk dalam kubur bandar tu. Ya asal kubur lamanya buat bangun habis Kaherah tu. Sebutnya Kaherah. Tu katanya Syekh Daud zaman dia kata, sangat banyak makhluk sekira-kira tiada dapat berhimpun satu tempat. Dan dua tiga tempat tak padai, kena bahaya banyak tempat. Dua tiga pun tak padai lagi tu. Maka pada mazhab Imam Hanafi, ha, dia pun ambil mazhab Hanafi lah. Sebab pun dia ulama Hanafi pun ramai pengaruh. Sebab tu setengah tok-tok guru di Mesir dia fatwa dengan dua mazhab, betah Hanafi, betah Syafi'i. Betah orang tanya lagu ni dia kata sah, betah kata tak sah. Soalan sama, betah sah betah tak sah. Ah tengok Hanafi ke.